الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والارض ولم ي اتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا اشهد ان لا اله الا الله الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. amma ba'd muslimin dan muslimat rahimakumullah sambung muka surat 82 di bawah tajuk kecil sikap terhadap seorang pemuka Yahudi ada apa dah? kereta siapa 5429 kereta siapa pelik 5429 sahabat kita nak keluar dah Sikap terhadap seorang pemuka Yahudi. Tajuk kecil kita, muka surat 82 akan kita bicarakan persoalan yang berhubung dengan sikap orang-orang Yahudi yang terkenal dengan kejahatan mereka dan keengkaran mereka. Begitulah yang disebut sebelum kita membaca bab ini. Seperti yang dilaporkan oleh Abu Bakar Sirajuddin di dalam kitabnya yang bertajuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bagaimana dia menukilkan suatu kisah ketika orang-orang Yahudi menempelak Rasulullah. Ketika suatu hari unta Nabi hilang. Lalu orang-orang Yahudi Madinah menempelak Rasulullah. Kata mereka Engkau ini wahai Abul Qasim Mengaku mendapat berita daripada langit Tapi untuk engkau hilang pun kau tak tahu ke mana Itu perangai Yahudi Nabi SAW Menjawab Aku hanya tahu apa yang Allah beritahu kepada aku Hak dia tak beritahu, aku tak tahu Tapi itulah sikap Yahudi Sebab itu bila kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Allah menyebut Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yamghilah in huwa illa dhikrum wa qur'anum mubin Allah kata kami tak pernah hajar Muhammad tu syair Apa yang dia sebut adalah Quran yang jelas dan nyata Setahu syair pun Ketika ada suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan beberapa rangkap syair dan yang nabi baca tu salah. Lalu Abu Bakrin tegur nabi. Ya Rasulullah salah tu tak betul. Tu syair nak sebut pertama Nabi memang begitu Syair ni tak ada kena mengena dengan dia Apa yang Nabi sebut adalah Al-Quran Tetapi yang paling besar daripadanya ialah Bahawa Nabi Ada benda yang dia tak tahu Ada benda yang Nabi tahu Termasuk syair Sampai Abu Bakrin tegur Nabi dan kata ulama Syair yang Nabi baca tak betul tu Budak-budak Madinah pun hafaz Budak-budak Makkah pun hafaz Tapi Nabi tak tahu Itu ha, nak sebut Nabi So untuk Nabi hilang ke mana Mana Nabi tahu Tapi itulah perangai Yahudi Pelekeh Nabi Pesenda Nabi Oh bahasa kasar kita sembang cakap. Oh turun wahyu lah apalah unta hilang pun tak tahu duk tang mana. Oh pelekeh nabi itulah Yahudi. Tuan-tuan nak sebut inilah kisah yang akan kita baca ketika Abu Bakrin berhadapan dengan mereka. Baik. Banyak ahli sejarah Dan ahli tafsir menyebut Bahawa Aba Bakrin radhiyallahu anhu Pernah masuk Ke rumah sekolah Yahudi Ya'ni tempat yang dibacakan di dalamnya kitab Taurat. Abba Bakrin dia kerap masuk ke tempat mereka baca kitab sinogok lah macam-macam lah istilah dia mereka punya biara tempat mereka baca kitab membaca taurah dan sebagainya lalu Abba Bakrin satu hari masuk ke tempat itu Maka Abah Bakrin Menemukan orang ramai Telah berkumpul Mengelilingi seseorang di antara mereka Yang bernama Finash Adalah seorang Yahudi ni Nama dia Finash Kira tok nakib tu guru dia lah Lalu orang ramai mengelilingi dia Mungkin untuk rojokkan dan sebagainya Di mana Finash Seorang ulama Dan ilmuwan mereka Yang mana bersamanya Seorang pemuka Di antara pemuka mereka Yang bernama Asya Kata pengarang kitab Bila Abu Bakrin masuk dilihatnya orang-orang Yahudi sedang mengelilingi ulama mereka yang bernama Finash ada tak dalam Quran Allah sebut ayat tentang ulama Bani Israel jawabnya ada awalam yakullahum ayatan Ayya'lamahu ulama'u bani Israel Surah Ash-Shu'ara Ayat 200 lebih Ada Allah sebut Ulama' bani Israel Ada ayatnya Iaitu mereka yang alim Di dalam Taurah Dan mengetahui Akan Injil Salah seorangnya Bernama Fina dan Abu Bakrin mendapati bahawa di sisi Finash ada seorang pemuka Yahudi. Ha, kira macam pemimpin lah. Nama dia Asya. Baik, sambung. Abu Bakrin berkata kepada Finash. Celakalah engkau. Takutlah kepada Allah dan masuklah ke dalam agama Islam tuan-tuan muslimat perkataan pertama yang disebut oleh Aba Bakrin kepada Finash dia celo dulu Finash dia kata celaka sungguh engkau takutlah kepada Allah dan masuklah Islam Kenapa? Ya lagi kita tengok alasan ataupun sebab yang dinyatakan di dalam kitab ini. Kenapa begitu marahnya Abu Bakrin? Lalu Abu Bakrin menyebut lagi, demi Allah engkau tahu bahawa Muhammad adalah utusan Allah. Engkau pun tahu bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah yang disebut di dalam Taurat yang mereka tunggu-tunggu kedatangannya di bumi Yasrib di Madinatul Munawwarah yang mereka belajar sifat-sifatnya mereka tahu tetapi mereka suka menyembunyikan benda yang benar Telah datang membawa kebenaran kepada kamu Daripada sisinya Kamu tahu dia, kamu kenal dia Dalil 1.46 Al-Baqarah Al-lazina atainahumul kitab Ya'rifunahu ya Kama ya'rifuna ya abna'ahum Wa inna fariqam minhum Layaktumuna al-haqq wa hum ya'lamun Itu dalil. Dan mereka-mereka mereka mereka yang diberikan kita terutama Yahudi mereka itu ya'rifunah mereka kenal dia hu tu dhamir ganti nama bagi Rasulullah mereka kenal dia kama ya'rifuna abna'ahum kama seperti mana mereka mengenali anak-anak mereka. Tulah dahsyatnya Yahudi mengenali Rasulullah sama seperti mengenali anak-anak mereka sendiri. Tetapi mereka layak tumunul haq. Mereka suka menyembunyikan kebenaran. Mereka tahu Rasulullah orang yang benar. Bahkan Quran mengingatkan kita. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَآمَنُوا بِمَا نُزِّلَ عَلَى مُحَمَّدٍ وَهُوَ الْحَقُّ مِن رَب Al-Ayah ayat nomor dua Surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah berfirman dan orang-orang yang beriman serta beramal saleh dan mereka itu beriman bima nuzila ala Muhammad terhadap apa yang diturunkan kepada Muhammad wa huwa al-haqq min rabbihim dan mereka tahu mereka yakin bahawa ia adalah kebenaran daripada Tuhan mereka Allah. Inilah orang beriman. Yahudi tahu tak? Tahu. Tetapi itulah sifat mereka. Penentangan tanpa henti. Sebab itu tuan-tuan tengok Sekejap lagi saya nak baca satu ayat Kemudian kita akan buat comparison Tentang istilah-istilah di dalam Al-Quran Yang kita mesti faham Ini kaedah yang kita belajar sikit malam Sekejap lagi saya sebut Baik Tahu dah Nabi membawa kebenaran kepada kamu dari sisinya sedangkan kamu telah mendapatkan hal itu tertulis di dalam Taurat dan Injil. Empat tahu dah? Doa ada dalam Taurat, doa ada di dalam Injil. Sebab itu tuan-tuan lihat. Ketika Allah memerintahkan nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyeru mereka kepada tauhid cuba tengok bagaimana bahasa yang Quran guna yang Allah turunkan Allah berfirman tengok ya contoh ayat 64 Ali Imran juzuk 3 bila nak seru mereka kepada perkara yang baik Allah kata apa Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum alla na'budu na illa Allah wa la nusyrika bihi syai'a wa la تَخِذُ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ tengok gaya bahasa al-Quran bila nak seru mereka kepada tiga tauhid benda besar dalam tauhid asas kepada akidah maka bahasa yang digunakan yang Allah turunkan qul katakan wahai Muhammad ya ahlul kitab diseru dengan ahlul kitab sebab mereka paham taurah mereka paham injil mereka tahu maka seruan itu datang dengan menyebut terlebih dahulu ahlul kitab mereka tahu tuan-tuan Waraqah yang buta pun tahu Walaupun dia buta Tapi dia pakar dalam Taurah dan Injil Waraqah beritahu Nabi Bahawa Nabi akan disakiti dan sebagainya Waraqah tahu Ini benda-benda yang telah disebut Di dalam kitab-kitab mereka Maka untuk menyeru mereka Kepada Tauhid Allah sebut dengan Ahlul Kitab Maka datanglah seruan Ta'alau Marilah ta'alau jama' ah. Marilah kamu semua Ila kalimatin sawain Kepada satu kalimah yang sama Kalimatin sawain Bainana wa bainakum Kalimah yang sama di antara kami dan kamu. Apa dia? Itulah tauhid yang takkan berubah. Boleh berbeza di sudut bahasa. Boleh berbeza disebut di sudut budaya. Tetapi tidak boleh berbeza pada masalah prinsip akidah. Sama saja Sawa'in bainana wa bainakum. Apa dia? Pertama Allah na'buda illallah Tiada yang kita akan sembah Melainkan Allah Semua kena sembah Allah Yahudi ke Nasara ke siapa pun Mesti sembah Allah Tambah ahlul kitab Mereka lagi reti Mereka faham Satu Dua wala nusyrika bihi syai'a janganlah kita mensyirikkan Allah dengan sesuatu yang lain tiga wala natakhidza ba'duna ba'dhan arbabam min dunillah dan janganlah sebahagian daripada kita melantik menjadikan sebahagian daripada kita sebagai arbaban jamak daripada rob rob mufrad tuhan yang satu rob arbab tuhan tuhan prinsip nombor tiga akidah jangan lantik orang jadi tuhan jangan lantik batu jadi tuhan jangan tunduk kepada nafsu manusia dalam perkara yang berlawanan dengan halal dan haram maka jadilah itu Tuhan bagi kamu apabila kamu menyanggahi perintah Allah dan tunduk kepada manusia itu maksud Allah jangan jadikan sebahagian kamu arbaban Tuhan-Tuhan min dunillah selain Allah bukan makna nak pergi sujud dekat dia tunduk kepada nafsu dia dalam perkara yang berlawanan dengan Al-Quran cukup jahanam kita na'uzubillah min zalik itu seruan diguna dengan Ahlul kita tempat-tempat yang lain tuan-tuan jumpa apa? Yahudi Allah tak panggil ahlul kita terutama dalam menyebut persoalan kejahatan mereka satu dua kosong al baqarah walan tarda an kal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum al ayah bila allah sebut perancangan mereka kejahatan mereka untuk menghancurkan islam allah sebut walan tardo angkal yahudu Allah sebut yahudi tu beza dia tidak redha atas kamu kata Allah yahudi dan nasara sehinggalah kamu ikut minlah cara hidup mereka Allahu akbar hancur bila kita tidak hidup cara Islam Hiburan cara Yahudi tutup aurat tak nak bercampur lelaki perempuan macam-macam persoalan yang berhubung dengan perkara-perkara yang dibawa oleh Yahudi terutamanya untuk menghancurkan umat Islam sebab itu kita mengalu-ngalukan apa saja tindakan untuk menghancurkan maksiat dan mungkar kita mengalung ngalukan apa saja tindakan untuk menghapuskan kerja jahat kerana kerja jahat tidak boleh hidup di dalam komuniti umat Islam kerana akidah mengajar kita bahawa semuanya adalah diasaskan oleh Yahudi dan Nasara bila bab jahat perancangan aja Allah sebut Yahudi contoh lain walatajidan nasa ashad walatajidan ashad dan nasa ada watalladina amanul Yahuda waladina ashshuruk suratul Maidah ayat 90 lebih kalau tak silap Allah Taala menyebut Engkau akan mendapati wahai Muhammad Bahawa yang paling kuat permusuhannya terhadap umat Islam Terhadap orang beriman Paling kuat yang buat jahat Allah kata Al-Yahuda Yahudi Ini bahasa Al-Quran Yahudi terkait dengan kejahatan Itulah bangsa Yahudi yang tak sedar ke diri. Bila seru pada kebaikan, Allah akan sebut ya ahlal kitab. Sebab mereka faham perkara itu. Ini bahasa Al-Quran. Sebab itu dalam Quran, tuan-tuan jumpa umpamanya sirap, jalan. Satu lagi Allah sebut sabil. Sabil pun jalan. Cuba perhati tengok. Bila Allah sebut sirat Sirat ni Dia tak ada lain dah Mesti benda baik Ihdina sirat al-mustaqim Benda baik Siratil azizil hamid Kepada jalan Allah yang maha gagah Lagi maha terpuji Bila sebut sirat aja, Mesti benda tu baik Satu lagi dia panggil sabil Sabil pun jalan Dalam Quran ada sabilillah Dalam Quran ada sabilit ta'ud Beza Bila sebut sabil Tengok ayat Dia terkait dua Maksud jalan yang baik Dan jalan yang jahat Itu sabil Tapi bila sabil Bila sirat Dia tak ada jahat Semua baik Itu ha, sedikit perbezaan Banyak kena mengaji balarah Baru kita nampak Keindahan bahasa Al-Quran Yang cukup hebat Yang tak mampu untuk dikalahkan Oleh mana-mana manusia Allah sebut Saya zekaru Contoh satu lagi Dan mendapat peringatan daripadanya Mayyaksyah dalam suratul a'la Allah sebut dengan yakhsha takut. Dalam al-Quran ada juga takut. Dia panggil khauf. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Takut juga tapi khauf. Satu lagi Allah sebut innamal mu'minun allaziina innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ayat 2 al anfal orang-orang yang beriman ni kata Allah idza zukirallah bila disebut nama Allah wajilat qulubuhum takut dia hati dia beza dah beza ada yakhsha ada wajilatun ada al khauf tiga makna yang berbeza ringkas Kenapa Allah sebut dalam suratul a'la Sayyadzakaru man yakhsha Yang akan mendapat peringatan ni Hanyalah orang yang takut Kenapa disebut yakhsha Sebab yakhsha takut itu berlapik berlandaskan ilmu Dia takut tu dengan ilmu Tu makna yakhsha Contoh paling mudah nak faham innama yakhshallaha min ibadihi ulama kan Allah sebut tu dalam surah Fatir innama yakhshallaha hanya senya yang takut kepada Allah itu min ibadihi ulama dikaitkan yakhsha dengan alim ulama ilmu Maknanya yakhsha takut dia bermula dengan ilmu itulah makna yakhsha maka orang yang ada ilmu dia akan takut itu yakhsha itu perbezaan sedikitlah banyak kalau kita nak bahas keindahan bahasa al-Quran mukjizat al-Quran Quran di dalam bahasa Arab yang tidak mampu ditewaskan oleh mana-mana kuasa manusia kehebatan Lugatul arabiah yang bila kita belajar sedapnya enaknya khusyuknya bahasa al-Quran ini baik maka Abu Bakrin kata kamu tahu tentang perkara ini kenapa kamu tidak mau menyerah kepada agama Allah baik Finash berkata dijawab oleh Finash Berkata ia kepada Abu Bakar Demi Allah Wahai Abu Bakrin Bukan kita yang memerlukan Tuhan Tetapi dia yang memerlukan kita Jolah perangai tengok Yahudi Jawab lelok tak boleh Jawab tu dengan jawapan kufur Nanti kita tengok ayat Kenapa dia jawab macam tu Dia ada ayat dalam Quran Sekejap lagi kita baca Dia jawab yang pertama Wahai Aba Bakr. Sesungguhnya kita tak perlukan Tuhan Tuhan tu perlukan kita Cuba tuan-tuan bayang Astaghfirullahalazim. Kita ni hidup tuan-tuan muslimat. Sentiasa sejak bangkit tidur pagi tadi Sampai nak tidur sekejap lagi Kita sentiasa 24 jam Memerlukan Allah Subhanahu wa ta'ala Tak ada seorang pun Boleh kata dia tolak Allah dalam hidup dia Tak ada Semua kita Memerlukan Allah Subhanahu wa ta'ala Tanyalah siapa pun Hatta orang-orang kafir pun Akan menyebut Mereka juga memerlukan Tuhan Di dalam hidup mereka Tuhan dalam bentuk kepercayaan Adanya kuasa raib Takat itulah mereka percayanya Hukum hakam mereka tolak Tapi mereka percaya tak percaya tidak mereka tak buh lah dengan buah limau apa semua kan Melayu pi kebah makan <laughs> Dia buh pulut kuning Ada anak murid saya mengadu Dia nak buat lagu mana Dia cerita betul Dia balik kerja Dia lapak Waktu tu lepas maghrib Dia lalu tepi jirat mana tu Tengok ada pulut kuning Dia tiba eh? Ini cerita betul saya tak bohong Lepas tu dah dia, dah kenyang pun Dia jumpa kita <laughs> Dengan telok roboi habis semua dia makan Saya jawab lawak Saya kata pergi jumpa tokong dia Aku tak tahu mampulah Saya jawab lawak lagu tu Saya nak jawab apa dah Anda minta ke darah benda tu Nak jawab apa Macam-macam <laughs> perangai nak murid Tu tara tak isak okok tu Dia tak isak okok Isak so, okok lagi saya tak tahu Tu tara tak isak okok perangai lagu tu Jenis apa lah hang ni? Orang punya walaupun kita berlainan akidah, berlainan agama, berlainan cara kita faham, kita Islam. Dia percaya juga kepada ketuhanan dan sebagainya. Allah sebagai pencipta langit dan bumi. Lantak ke dia lah hampir minta ke darah siapa suruh. Perangai betul Kita nak jawab pun tak kerti. Jam. Apa benda nak jawab lagu mana Tak pandai dah kita Dalam keadaan sedemikian Jawab dia ah, ambil hak orang tu je lah Walaupun kita berlainan Di sudut kepercayaan iman dan takwa. Nak sebut mereka ada tak percaya tu Ada Tidak dia tak boh pulut kuning limau apa semua tu Hantu sayok lah macam-macam Dia main colok besar gajah Kaki gajah dia main bubuh Nak cucu hokok tak boleh tinggi sangat itu kepercayaan dia cuma kita nak sebut begitulah agama Allah subhanahu wa taala dalam keadaan kita tidak boleh putus daripada Allah tak ada dia pasal tuan-tuan hidup ini sentiasa dengan Allah apa saja tindakan kita Allah ingat azan

illallah allahumma rabb hadzihi dawat salatil qa'imah ati muhammadun limas'al. Tersambung sik. Bukan kita yang meminta-minta kepadanya tetapi dia yang meminta-minta kepada kita. Jawapan biada. Nilah Yahudi. Bahark mereka tahu perkara itu. Tetapi itulah kebiadaban mereka Jawapan nombor dua Alasan dia bagi Bukan kita yang minta Dia yang meminta-minta kepada kita Walhal Allah berfirman Wa qala rabbukum du'uni astajibalakum Dalam surah Ghafir Ayat 60 Kalau tak silap Allah Ta'ala sebut Dan berkatalah Allah Udu'uni astajibalaku Mintalah kepada aku Aku akan perkenankan permohonan kamu Tapi Yahudi jawab Allah lah yang minta kepada kita Bukannya sepatutnya kita yang minta kepada Allah Tapi itulah jawapan mereka Kita tidak memerlukannya Tetapi dia yang memerlukan kita Astaghfirullah Ya Allah ya Tuhan tarikkan nafas kita sedah ya semua Allah. Degupan jantung kita kalau Allah hentikan habis matilah kita. Semuanya memerlukan Allah subhanahu wa taala. Tetapi inilah bangsa Yahudi. Kalau dia kaya, kita nak baca satu ayat. Kalau dia kaya Tentu dia tidak akan minta dipinjami harta kita Seperti yang didakwakan oleh pemimpinmu itu Baik, ada satu ayat Nabi dok baca Iaitu Kata Yahudi Kalaulah dia ni kaya Dia takkan minta dipinjamkan harta Baik, ayat tu Nabi selalu baca ayat 2 4 5 al-Baqarah Man dhal yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un Ayat tu jadi isu dengan mereka seolah-olah tak tahu Bahawa besarnya ayat ini Allah kata Man zalladhi yukridullaha qardhan hasana Siapa di antara manusia ni Yang mahu Memberi pinjaman kepada Allah Dengan qardhan hasanah itu yang pinjaman di bank Qardul Hasan ni dia Qardun Hasan Allah kata Siapa nak bagi pinjam dekat aku ni Dengan Qardun Hasan Maksud dia sadaqah Maksud dia infak Maksud dia harta kita di jalan Allah Bukan bagi pinjam ke Allah Itu dalam bentuk balarah Maka aku akan balas kata Allah fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira dan aku akan balas dengan balasan yang adha'afa yang berganda-ganda kamu bagi seringgit Allah balas tujuh ratus contoh Allah ganda-ganda kan pahala itu tetapi bahasanya Allah sebut dengan korban pinjaman Bukan makna Allah pinjam harta kita Bagilah hartamu di jalan Allah Itu maksud dia Dan Allah sebut Aku akan balas dengan balasan yang berlipat ganda Melimpah ruah Lalu Allah sebut Wallahu yaqabidu wa yabsutu. Ada dua di situ Satu yaqabid Satu yabsut yaqbiq makna sempit aku boleh sempitkan rezeki kamu satu lagi wa yabsitu aku boleh luaskan rezeki kamu dengan bersadaqah itu Allah luaskan rezeki dengan bakhil kamu seolah-olah kamu tak nak bagi pinjam dekat aku di sudut balaghnya maka aku akan sempitkan rezeki kamu tu aja Jepa kata, tengok Allah yang pemimpin muduk baca tu. Ada duduk minta kita sebagai pinjam kat dia. Kaya apa Allah lagu tu? Kata si Yahudi ni punya jahat. Tu oh, tuan-tuan teruk betul. Sampai ke tahap itu mereka. Sedangkan ayat itu mengajar demikian. Luasnya rezeki dengan banyak bersadaqah. Menolong, membantu dan sebagainya dan sempitnya rezeki bila kita ada sifat yang tidak baik. Sebab itu tuan-tuan amalkan Wafis sama wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Jadikan wirid. Ayat berapa? Ayat 21 surah Az-Zariyat. Jadikan wirid. Lepas semayang Nak start-start kereta tu ha, Sokok janganlah nak start-start kereta ke sambil bawa kereta ke baca wa fis sama irzuqukum wa ma tu'adun dan di langit adanya rezeki kamu yang dijanjikan oleh Allah tu ayat dia ayat 21 az-zariyat kita pun dapat pada tok guru tok guru kita kita kongsi seorang sikit wa fis sama irzuqukum wa ma dan di langit ada rezeki yang dijanjikan untuk kamu Rezeki memang di langit Tidak kita tak doa dalam sunat buah kita Kalau rezeki itu di langit Anzilu bawa turun Tidak-tidak akan disebut oleh Al-Imam As-Suyuti Apabila kita mati Maka tertutuplah dua pintu di langit Pertama adalah pintu amalan Di mana amalan kita akan dibawa Mengadap Allah melalui pintu langit tu. Dia ada pintu dia. Semayang kita, puasa kita. Dan bila mati, pintu tu shut. Tutup, shut down. Dan yang kedua adalah pintu rezeki. Bila kita mati, tertutuplah pintu rezeki. Kerana sudah habis rezeki kita. Maka rezeki tu turun melalui pintu itu. Maka jadikan itu wirid. Tutup guru bagi kat kita. Kita kongsi-kongsi wa fis samai rizqukum wa tu'adun dan di langit adanya rezeki yang dijanjikan Tuhan untuk kamu makanya itulah kaedah cara sedekah dan sebagainya sebab itu Allah tutup ayat itu dengan sempit dan luasnya rezeki berkait dengan pinjaman tadi qardhon hasana dengan maksud jangan faham macam Yahudi ni faham dia kata apa? Benda dia kata Kaya apa? Duduk minta pinjam kat kita Manzaladhi yukridullaha qardan hasana Itu loya buruk namanya Maksudnya ialah Sadaqah infak Zakat Apa saja yang kita beri Untuk dengan niat membantu orang Dan sebagainya Baik, habiskan Dia melarang kamu Menjalankan riba tetapi kita akan diberi jasa tu dia Yahudi Allah turunkan ayat di Madinah Tentang haramnya riba <tied> Al-lazina yakuluna the riba La yakumuna illa Kama yakumul lazi yatakhabbatuhu syaitanu minal mas Zalika bi annahum qalu Innamal bay'u mislul riba wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba al-ayah 275 al-baqarah Allah kata orang-orang yang makan riba interest bunga nanti akan berdiri di bumi mahsyar laksana orang yang dirasuk oleh syaitan menjerit-jerit macam kena rasuk yang demikian kerana mereka berkata Jual beli itu Sama dengan riba Sedangkan kata Allah Aku halalkan jual beli Aku haramkan riba Belajarlah fiqah Panjang kalau saya nak hurai Bentuk-bentuk riba dan sebagainya Belajar fiqah Nak sebut riba adalah haram Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah Wazaru ma baqiyya minar riba in kuntum mu'minin fa illam taf'alu fa zanu bi min wa rasulih baca ke depan lagi 27 lebih nak masuk 280 Allah taala sebut al-baqarah wahai orang-orang yang beriman tinggalkanlah sisa-sisa riba tu jangan ambil dah tinggalkan kata Allah maka barang siapa yang tidak berhenti daripada memakan riba fa zanu bi minallahi wa rasulih ketahuilah Allah mengisytiharkan perang ke atasnya dosa memakan riba seolah-olah berperang dengan Allah subhanahu wa ta'ala nauzubillah perang dengan Allah Yahudi mengamalkan dasar riba pinjaman riba dan sebagainya. Sebab itu kita ada pilihan ambil yang Islami. Walaupun bayar mungkin lebih tak apa. Janji jangan terpalit dengan riba. Jangan. KWSP dah ada sistem boleh pindah kepada pelaburan patuh syariah. Sebelum 1 Januari 2007 tak silap saya, we have no choice. Kita tak ada pilihan. EPF dia labur. Kita tak boleh tanya ke mana wang kita dilaburkan. Ini sebelum 1 Januari 2007. Kita tak ada pilihan. Duit kita dicarumkan ke mana tak boleh ditanya. Tak boleh soal, tak boleh tanya ke mana duit aku pergi. Maka dalam kes ini kata ulama kita tidak berdosa sebab yang melaburkannya ialah kerajaan kita tak dosa sebab kita tak ada pilihan tak tahu benda tu ke mana tahu potong aja tiap-tiap bulan IPF selepas 1 Januari 2007 maka kita ada pilihan 2007 ke 2017 17 tak silap Wallahualam saya tak ingat tapi lebih kuala lah, 2007 atau 2017 Selepas daripada tarikh tu Kita ada pilihan Kita boleh pindah kita punya akaun Pada patuh syariah Kawan-kawan duk report Ramai lagi orang Melayu Yang tak pindah akaun dia Kepada patuh syariah Sebab dia duk kira Dia punya Percentage dia tu Hak syariah ni dia kurang sikit 4.7 berapa tak tahu Hak tak patuh ni 5 point something Lebih kurang begitulah So lari dalam 600 ringgit 600 ringgit tu pun Dia peligan buru demi kerana dunia Apalah salah Hempa pi ubah pada patuh syariah Tentu dah clear insya Allah Dah tak mau rugi 600 La ilaha illallah Teruk tuan-tuan Maaf sebutlah Tuan-tuan buatlah kalau ada siapa APA Tukarlah kepada patuh syariah Pergilah pejabat KWSP Boleh tukar Boleh masukkan dalam patuh syariah Boleh buat pilihan sekarang Janganlah bila dah ada pilihan Kita rasa tak ada apa Sami aja ustaz Sami apa kebendainya Mana ada sami Neraka lain, syurga lain, haram lain, halal lain Sekarang kita dah ada pilihan Kenapa kita tak buat pilihan? Na'udzubillah. Dulu bolehlah tak ada pilihan. Ikut aja Kerajaan yang labu. Maka ulama hukum kamu tidak berdosa. Sebab kamu tak boleh tanya ke mana duit kamu pergi. Sekarang kita tahu ada pilihan. Kenapa tak buat? Oh rugi 600. Selisih 600. La ilaha illallah. 600 kamu nak ambil dengan murka Allah. Nauzubillah. Buatlah pilihan yang terbaik. Hidup tak lama tuan-tuan. Allah Ta'ala ajar kita. Siapa yang makan riba. Berperang dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Maka Yahudi Begitulah sebut pada Abu Bakrin Dia melarang kamu menjalankan riba Tapi kita akan diberi jasa Maknanya kami Macam dapat pahala lah Bagi riba, pinjaman riba Islam tak? Baik. Kalau dia kaya, tentu dia tidak akan menjalkan ini. Oh, kalau dia kaya, maknanya Allah tentulah semua ni takkan berlaku. Pinjaman lah apalah. Jawapan yang cukup biadap dan kuang haja daripada Finash, seorang ulama Yahudi yang dihormati tetapi menyanggah Abu Bakar. Baik. Mendengar jawapan seperti itu, marahlah Abu Bakrin pada bulan depan. Ha, dia marah tu bulan depan. <laughs> Insya Allah kita sambung pada bulan hadapan dan kita akan lihat ada dua ayat yang turun dengan peristiwa ini penting untuk kita lihat. Oh ayat ini dalam mendedahkan sifat buruk orang-orang Yahudi yang memang tak reti bahasa yang memang loya buruk yang memang tak tahu nak cakap sikap mereka terhadap agama Allah, kebencian mereka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga mereka berkomplot untuk membunuh Rasulullah yang selalu kita sebut dan malam ni macam biasa Derma kita untuk lajenah kebajikan Jangan lupa macam biasa Untuk lajenah kebajikan Menjalankan program-program Kebajikan mereka Wallahu ta'ala A'lam Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil alamin Assalatu wassalam على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم ارزقنا فهما النبي وحفظ المرسل اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على رسول الله وعلى اله. و صهبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك والله أعلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته